Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata telah ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapakah orang yang paling mulia di sisi Allah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab orang yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Jawapan tu betul dah. Tetapi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seterusnya mereka berkata lagi bukan ini yang kami tanyakan Lalu Nabi SAW menjawab pula, kalau begitu mungkin yang kamu maksudkan itulah Nabi Yusuf AS kerana baginda adalah seorang Nabi, anak seorang Nabi, anak seorang Nabi, anak kepada Nabi Ibrahim iaitu kekasih Allah SWT. Dari Nabi. maknanya, hak ni mulia. Ya, maksudnya Nabi Yusuf AS. Bukan ini yang kami tanyakan maka sahabat bertanya berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus Nabi menjawab lagi, apakah kamu bertanya tentang tokoh-tokoh daripada bangsa Arab? Mereka menjawab, ya. Yeah. Lalu baginda bersabda, orang yang paling baik pada zaman jahiliyah dulu, itulah juga orang yang paling baik di zaman Islam ini apabila mereka alim dengan hal-hal agama. Ha, tengok. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ambil ambil contoh. Kita minta maaf lah kalau kita sebut secara jelas. Ambil lupa orang Melayu, Islam secara, orang kata, daripada generasi kepada generasi. Tetapi kalau kita tengok, tuan-tuan, ambil lah di negara kita, Fidaus Wong. Dia seorang Islam lah, kita nak sebut mu'alaf, buat lama dah dia masuk Islam. Tetapi dia berdakwah lebih daripada kita orang Fahasan. Sebab apa? kerana dia daripada tidak tahu Allah mari cahaya kepada dia dan ilmu dia mengakibatkan dia faham agama maka dia berdakwah lebih-lebih lagi dalam isu puai ni bagaimana dia suara dia lantang walaupun di di diugut akan dibunuh di macam-macam tetapi tuan-tuan yang dikasih Allah Subhanahuwataala kita apa maka kalau kita ambil pada zaman dulu kita tengok tengoklah right? Abu Jahat. Abu Lahak. dan kalau kita tengok golongan-golongan kafir musyrik dia hebat. Tapi sebab apa dia tak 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 nak tak mau masuk Islam? Kerana dia rasa timbang bila dia masuk, dia akan duduk dengan orang-orang miskin. Dia akan diturun darjat. Tetapi kalau kita duduk berhati, orang tua tengok saya dia nak umur. Dia hebat. Tapi bila dia masuk Islam, dia semakin hebat. Kalau tuan-tuan tengok Khalid Al-Walid, dia hebat ketika mana di dalam jahiliyah. Tetapi dia masuk Islam, Allah tak akan berhati. Maka tuan-tuan yang dikasihi di Allah Subhanahu Wa Taala kembali kepada diri kita. Ilmulah yang mengangkat darjat kita sebab apa apabila kita faham dalam bab agama. Iza iza faqih apabila kamu sendiri faham tentang urusan agama kamu. Maka kita masuk kepada uh, orang kata kepada perbahasan. Okay. Dia pendek je dalam kitab ni pendek je. Baik. Hadis ni riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Keterangan kita masuk ke. Sesungguhnya ilmu itu telah mengangkat matabak sesiapa yang memilikinya. Barang siapa yang punya ilmu pasti tinggi matabaknya walaupun ia masih muda. Atau hanya dari keturunan orang yang miskin. Sebaliknya orang yang tidak berilmu itu matabaknya rendah walaupun ia keturunan orang basawang. Atau keturunan orang kaya. Nah, no. ilmu dah yang menentukan tinggi atau rendahnya matabak seseorang bukan harta atau keturunan. Allah buat, buat betul tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak percaya dah, ibarat tuan-tuan tengok. Orang yang menang loteri, boleh satu belia. Tak dan setahun habis bitik. Orang yang kaya, tetapi dia tidak ada ilmu menguruskan wang, habis bitik. Tetapi orang yang ada kemahiran menguruskan wang, daripada 100, jadi 200, jadi 300, jadi 400. Bermakna apa tuan-tuan? Dalam bak mana-mana pun ilmu pengetahuan lah yang akan mengangkat dajak kita. Baik. Maka, ambil buka contoh. Kalaulah kita tengok pada zaman kita ni, Amerika Syarikat ke, kalau kita boleh tengok negara-negara barat. Ia sendiri ni, soho kuat gagah sebab tu. Kerana ilmu pengetahuan. Kalaulah sok jahat ni pun Diiktiraf oleh dunia kerana ilmu yang ada pada mereka. Dan kita ni tuan-tuan yang dikasih oleh Allah SWT, bagaimana kita dengan Allah SWT, adakah nilai kita? Maka Uwak ni lah yang ambil nak sebut tuan-tuan atau anak-anak didiklah anak-anak sebagaimana Allah mengiktiraf sebab apa akramu indallah mulia di sisi Allah kamu pernah beri ibarat taruhkan amekan samekan Islam tetapi tuan-tuan ilmu yang ada pada dia dia berlaku menarik manusia minat kepada lakonan dia diiktiraf oleh seluruh dunia tetapi dia menjauhkan manusia daripada jalan Allah bahkan dia buat perkara kufur kepada Allah. Dia Islam. Tetapi ilmu yang ada pada diri dia, tuan-tuan, dia tengok, dia dapat menarik pengiktirafan daripada dunia. Kita ambil Dr. Zaka Naik. Dia ada ilmu juga. Tetapi ilmu di sisi Allah, kemuliaan di sisi Allah. Walaupun dunia tidak mengiktiraf dia. Tetapi dia ambil di sisi Allah Subhanahu SWT. Oleh itu, kita masuk kepada diri kita. Jangan sabar. jadi sebahagian daripada orang isim kita di bulan Ramadhan pun, Tazkirah lima minit. Hantar dia terawih. Jok tanah ni. Ha, dia orang tak ambil Tazkirah pun tak apa. Tapi bila dia Tazkirah, dia bunyi. Orang nak mari beribadah, ada Tazkirah kau. <laughs> Fakti sana. Kalau tak ambil Tazkirah, apa. Maknanya sejik ni tak buat Tazkirah. Tak ada, tak ada. Tetapi kalau ada orang Tazkirah, tapi janganlah kapas terwajar-terjar tu. Baiklah. Tiba-tiba ada. Dalam majlis mana-mana ada tazkirah mengingati Allah subhanahu wa ta'ala, ada orang rata tak selesa. Sebab apa, tuan-tuan? Saya -tuan? ulang sekali lagi. Sahabat Nabi tanya, pada zaman jahiliyah, siapakah yang angkat raka kejak itu? Apabila orang yang kamu di dalam jahiliyah, dia hebat. Dia masuk Islam dan dia faham tentang urusan agama. maka ni mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Itu tuan-tuan. Anak kita mengaji kafar. Anak kita Quran. anak kita pandai agama jangan pernah kita sebut. kalau mengaji agama nak akam dia, kalau paham agama nak akam dia jangan sebab apa mulia di si Allah Subhanahu wa siapa jamin Rasul dalam hadis Imam Bukhari Imam Muslim Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjamin tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa kita buka secara luah lagi kita nak sabitkan bulan Ramadhan. Tuan-tuan berada di dalam rumah Allah. Sebab apa? Ambil beri contoh. Ambil jaga di masjid. Bila kita jaga masjid, kapur batin. Tuan-tuan, antara benda ambil buat, ambil semayang belakang. Kita mayang isyak. Kadang-kadang, kita semayang isyak. Habis semayang isyak, mayang terawih, kita semayang belakang. Sebab apa? Remaja. Budak-budak bising. Maka, tok. mayang isyak ni, kita cubalah semayang. Bila semayang terawih ni, saya ni bila sengaja buat lambat Ada remaja kita lebih rela nusuk Bila amba duduk maya belakang ni rela nusuk Duduk dalam jambang, dalam rumah syaitan Lebih daripada rumah Allah Subhanahu SWT Allah SWT, lari takut Bila kita sebut sunnah ataupun tidak Ini pok manusia yang orang kata beza Di antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak Amba beri contoh dah ya? Itu remaja Maknanya dia lari daripada hamba ni, dia duduk dalam tandah. Hamba tu panggil. Orang kata maya, panggil. Kata awak lari daripada pok-pok kata, -pok rela duduk dalam tandah. daripada rumah Allah Subhanahu SWT. Kita pun sebut. Terawih ni sunat je. Tapi jangan memandangkan tentang sunat. Sebab apa? Kita ambil contoh. Sunat ni, nampak je sunat. Tetapi siapa yang suruh? Sebab apa? Jangan kita meletakkan andai kata kita kata kalau benda tu molek, Maka Allah mewajibkan kita maka kita buat. Ambil ulang sekali lagi. Sebab apa? Antara rahmat Allah kepada kita ilmu Islam ni, Allah tidak mewajibkan semua perkara. Bermakna apa? Allah menggugurkan kewajipan tanda Allah sayang kepada kita. Yang perkara yang Allah gugurkan kewajipan, benda tu bukan tidak bernilai, tetapi Allah tidak mahu menambahkan dosa kepada kita. Tetapi kalau kita menganggap tunggu benda tu wajib baru kita nak buat. Ambil tanya. Mayang wajib tak? Mayang wajib tak? Mayang isyak, mayang garib wajib tak? Gambar mana orang ada mayang? Wajib mayang. Betul tak? Orang yang berpuasa, orang yang semayang, biasanya dia akan berpuasa. Tetapi orang yang berpuasa, ramah ada semayang. Ambil, beri contoh lain. Kalau tuan-tuan balik, sekarang buka diri. Pak, buka diri keluar majoriti 70% 50% isi dalam TV orang tidak menutup aurat. Menutup aurat wajib ke sunat? Wajib ke sunat? Wajib. Tapi sebab apa orang dakwa? Dia bukan masalah wajib ataupun sunat. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh. Maka tuan-tuan, sebab apakah kita suruh anak kita membayang? Kerana ilmu pengetahuan yang Allah beri pada kita, kita fakih dalam beragama, kita suruh anak kita. Sebab apa kita suka mengaji? Sebab apa kita mengaji? Kerana kita tahu benda yang bernilai. Maka tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa kalau kita tidak tahu, maka kita ada lah kita. Sebab tu Allah Subhanahu sebut dalam semayang kita, gaweh biasa witir ni kita akan baca ayat pertama daripada witir pertama. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Tapi hisma rabbikal a'la tu fazakid inna fa'ati fikra. Oleh itu, berikanlah peringatan Sekiranya peringatan itu berguna kepada kamu. Saya tak kata rumahnya insyaAllah sambung. Orang yang takutkan Allah sentiasa akan mencari iaitu peringatan. Wa yatajan nabuhal Dan orang yang celaka akan menjauhi peringatan. Tuan-tuan yang dikasihkan Allah SWT. Oleh itu, ilmu agama ni sangat penting kepada kita. Dan kita mesti belajar sebab apa tuan-tuan? Nilai yang tak Maka kamu beri contoh. Bulan Ramadhan tadi. Kalau kita pandang ilmu, ilmu kita tahu ilmu. Ambo beri contoh salah satu daripada kerugian kepada orang yang datang ke surat sejik untuk semayang terawih tetapi buat perkara yang rugi. Sebab apa? Dia ada pegang prinsip. Pok dia suka? Tak sama dengan Allah suka. Ambo beri contoh. Tuan-tuan apabila berbuka puasa, Memang biasanya orang berbuka puasa ni awal belakang. Memang awal dah. Tak ada orang berbuka puasa lewat dah. Semua awal belakang. Kalau boleh tuan-tuan buat teka-teki ni. Teka-teki ni memang boleh jawab belakang lah. Bulan apakah orang tertunggu-tunggu Azam maghrib? Orang tahu belakang tau. Bulan Ramadhan. Memang orang tahu. Memang kalau boleh tuan-tuan memang ngapak. Dan apabila Azam maghrib, pak pakat makam. Tetapi ada segintir daripada orang Islam sembahyang ni buat lebih kurang je Maka tuan-tuan garik dengan isyak Rapat dia semayang Tujik so, surah dok gidah Dah salah dok Kita tak mau sebut salah Kita tak mau sebut ni Tapi pok mana ilmu kita Baik Maka dia pun siap awal lah Iaitu nak pergi semayang terawih Dia sampai kat sejik surah Ni orang-orang muda kita tegak Ketika mana-mari datang sejik surah tu Dia duduk masuk dalam sejik surah Dia duduk lepok luar kalau isak rokok, isak rokok lah. Lalu cakap-cakap lah. pop popeh, pop popeh. Satu ke miliang. Ketika mana azang gak isyak, dia masih di luar lagi. Sembahyang bak kobliyah, dia tidak tunaikan. Haram ke? Tak haram. Dia duk cakap lagi popeh, pop popeh. Sehingga tu imam komak soh depan tak dipenuhi. Dia duk belakang. Sehingga kan tu imam takbir Allahu Akbar semayang walau baling. dia masih duduk di perubahan bapak-bapak lebih kurang lambat. Sedangkan dia mari awal, Sobat Qabliyah pun dia tidak buat. Maka dia pun semayang isyak. Selepas dia berada semayang isyak, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Jikis -jikis, jika tidak ada doa, ketika mana orang semayang bak dia, dia duduk depok, duduk cakap-cakap. Tuan-tuan tak boleh dosa. Tetapi satu kerugian. Sebab apa? Ilmu yang kita belajar, kita fakih dalam bak agama. Terawih, solat teraweh dengan Qabliyah, dengan bak dia. Mana bernilai? Tengah. Siapa boleh jawab? Semua orang tahu. Ba'diyah dengan Qabliyah lebih bernilai daripada terawih. Tapi sebab apa dia tak banyak? Sebab apa kita tak tanamkan? Sebab kita tidak fakih dalam bak agama tadi. Sedangkan nilai di sisi Allah tu lebih bernilai daripada terawih lagi. Tuan-tuan yang dikasih oleh Allah SWT, oleh itu, amal sebut benda ni sebab apa? Ha, tak di. Bila kita faham dalam bak agama, kita meletakkan. Tengok, Hak Allah subhanahu wa ta'ala suka, itulah kita suka. Maka hak Allah subhanahu wa ta'ala ni lah hak rendah. Hak itulah kita ni lah rendah. Tetapi ibadat kita mengikut apa yang kita suka, bukan apa yang Allah subhanahu wa ta'ala suka. Contoh, Allah suka semayang awal. Kita suka semayang lewat. Allah suka semayang depan. Kosong depan, kita suka semayang belakang. Allah Subhanahu Wa Taala suka ba'diyah lebih daripada tarawih. Kita suka tarawih. Contoh lah. Ha, kita bagi contoh. Sebab apa benda ni kita sebut? Kerana kita menilai sesuatu hak kita, bukan hak Allah. Ambil bagi contoh lebih dalam. Sekarang ni kita berada di dalam bulan Ramadhan. Ambil bagi contoh. Kita mula tadi, kita ambil dalam sengah jam ni dah. Kita ambil dalam 5-10 ambil tengah jam Baik. Ambil bagi contoh. Tadi kita belajar tadi apabila mereka alim dengan hal agama. Alim lagu mana iaitu mereka tafaqquh dan mengerti dan mengetahui dan arif tentang perkara. Ambo bagi contoh eh. Ha? Ada seseorang kaya raya. Kalau tuan-tuan tengok eh, ha, Syami ha, dia buat beli baju, dia buat uh, awak kata uh, cabutan bertua. Ah siapa ha, boleh nombor satu. Tuan-tuan banyak tengoklah jaket ke benda-benda dibuat. Kita buat bagi contoh. Ada seseorang dia nak beri sesuatu anak kita, cucu kita, kita sendiri boleh dengan syarat sesiapa sahaja yang diberikan cabutan pertama ni dia boleh pilih hadiah. Kita beri contoh eh, baik. Hadiah pertama, pitih satu juta. Hadiah kedua, kereta. Ayuh ketiga, kereta Mercedes. Ayuh ketiga, dua kilo mah Lepas tu ada hadiah-hadiah dia hadiah, hadiah. motosikal lah macam-macam. Lepas tu tuang rumah tuang ni pemilik ni pun ada juga letak. Pistol mainan, lasti, gasing. Kalau musim kita bulan Ramadan ni tak mengecoh. Dia dah letak apa. Maka dia kata, sesiapa yang boleh cabutan bertuah ni, dia boleh pilih hadiah manakah dia nak. Kita pun ada lah. Kita ada orang lain pun ada. Dan kita pun ada anak. Pak kita umur lima tahun. Enam tahun, tujuh tahun pun ada. Dua tahun pun ada. Bini kita pun ada. Takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Pak, tubik tu anak no kita. Pok, umur lima tahun, enam tahun tu. Boleh. Nombor satu. Dia boleh pilih hadiah. pok dia nak. No. Maka pak naik. Tuan rumah panggil. Amal di sini. Awak pilih lah hadiah mana awak nak. No. Amal tanya kepada tuan-tuan. Anak kita umur lima, 6 tahun. Enam tahun lah kita kata dah. Dia pilih benda pistol ke dia pilih pitis juta dia pilih ngecong ke pilih dia pilih mah dia dia pilih guli ke kereta kawan ke dia pilih hua ke dia pilih motosikal ha ah, mu tanya siapa boleh jawab dia pilih dia <laughs> dia akan pilih pistol mainan. dia akan pilih itu sebab apa kerana dia tahu benda tu benda mana Allah pistol lah apalah takdir Allah. Wa la no, la. No. Sebelum anak kita pergi ambil hadiah tu, tuan rumah ni kata boleh. Dia mau ayah boleh jumpa anak cakap dulu. Ha, kita pong, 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 panggil anak kita masing sini. Kita kabar pada dia. Pak pak, kak kak, kak boleh nombor satu tak eh, Kak dipilih ni. Kak kena pilih lah. Oh, ambil sekolah atas sekali petis juta. Kak, mau eh, kita piti, pitih banyak ni nak lewat. dia budak-budak ada -budak, perkamthi banyak-banyak mok kita nak lori kita nak tu ha mok pitih dah tu tu pitih tu sebab apa kalau guna pitih juta ni mok jangan kata uh, lori mok boleh beli kelang lori kepada awak sebab apa kita tahu pitih juta tadi nilai yang dia boleh beli Hot lori tadi kalau anak kita dia faham bahawa lori tersebut mainan. tetapi kita orang yang faham ni kau tadi lebih bernilai daripada lori ni. Kita ambil juta tadi, hilang lori kita boleh ni. Tetapi tuan-tuan andai kata, buat lelah. Kita diberi kesempatan dapat nombor satu. Bini kita boleh. Bini kita boleh nombor satu. Ada pitis juta, ada macam-macam. Bini pun kita kata not tupperware. <laughs> Sebab tupperware bernilai dia ni. Allah. Kita kalau tu marah ke bini kita, baik kira. Allah pilih tapu weh ambil lah mah tu ni dok leh bang tapu weh barang rare, rare ni ni tak ada dah hilang dia kita akan secara dok logik sebab apa kita akan fikir duit mah dan benda lain lebih beli kita boleh jual dan kita boleh beli tapu weh buat mana-mana rare sebab apa tuan-tuan kerana kita fakih bahawa benda tu terlalu penting inilah yang terjadi di kalangan umat Islam separuh daripada kita iaitu awal Ramadan penuh sejuk surah tetapi tengah Ramadan, gilah mana-mana semakin kurang, semakin kurang. Dan di akhir bulan Ramadan, kau kurang, kau kurang. Sebab apa? Ibadat kita, cara nilai yang kita sebagaimana budak tadi. Kita nilai, benda-benda nilai di sisi kita, bukan di sisi Allah. Subhanahu wa ta'ala. Tengok, tuan-tuan berkata. Lailah, iaitu malang Lailah tu pada lebih baik daripada seibu bulan. Tapi tuan-tuan ambil ulang sekali lagi. Kenapa sebab apa? Why? Kenapa jadi gini? Lebih atas jalan lebih ramah daripada surah sejik. Sebab apa? Ha, dia akan sebut ulang za'ir. Kalau kita sebut ni, nilai yang. Maka, amba nasihatkan tuan-tuan yang dikasih oleh Allah Subhanahu SWT. Kalau mak ayah, kau mari surah sejik. Jangan pula. Kau apa anak? Natu duduk hari yang. Puluh malam terakhir ni. Mak buat kuih rumah. Mak nak pergi mari sejik surah. Jangan. <laughs> Ayuh, ayuh, gimai ding. Potongan, 100, 100, 200, 200 Jangan. Allah nak begitu lebih bernilah. Tuan-tuan yang dikasihkan Allah Subhanahuwataala, bila kita faham dalam bakning, malam lain itu pada doa je pun kita cari. Tetapi, pahalanya lebih baik daripada khairum Min al Sebab apa, tuan-tuan? Walaupun sunat tetapi pahala yang banyak. Kita ambil lagi. Allah Subhanahuwataala berfirman dalam quran Wa min al-laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'aqa rabbuka maqaman mahmuda dan di tengah malam mu bangunlah bertahajud Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sesada nafilatan laka sebagai tamuhan kepada kamu mudah-mudahan kamu dibangkitkan dalam keadaan tempat terpuji paling terpuji maqam mahmuda maka tuan-tuan yang dikasih Allah Subhanahu lah, wa malam tu sunat aja tetapi pahala yang banyak oleh itu tuan-tuan kita nak tutup kuliah kita ada pak hari di Sakti Baki pada bulan Ramadhan. Amba tanya kepada tuan-tuan. Ingat. Kemuliaan tadi. Kalaulah diitirah daripada zaman dulu. Kita tengoklah. Daripada zaman Nabi Musa, Nabi. Tuan-tuan. Semuanya perkara dunia. Memang orang mengiktirah benda yang bernilai. Sebagaimana yang bersebut tadi. Tetapi Allah menilai sangat berbeza. Oleh itu tuan-tuan. Amba tanya kepada diri amba diri tuan-tuan. Empat -tuan, hari lagi bulan Ramadhan ni. 26 hari dah. Berapa dah kita belak Al-Quran kita. Bagaimanakah Quran kita, kita boleh baca tak? Kalau lah kita tak boleh baca, kita bimbang-bimbang tuan-tuan. Kita berada di dalam bulan Ramadhan. Bulan yang dimuliakan kerana Quran. Malang Laylatul Qadda pun dimuliakan kerana Quran. Inna azanna hufi laylatul qad. Syahrul Ramadhan lalazi unzila al Quran. Tetapi tuan-tuan, kita sendiri tak pakai. Iaitu Quran kita tidak boleh baca. Tak boleh nak belak juga tak ada masa. Facebook, YouTube, TikTok. Banyak mana dah kita balik. Quran kita tidak boleh nak buka. Allahu Akbar. Yang mana boleh buka, boleh baca ni. Ucaplah Alhamdulillah. Kenapa? Memang kita ni Allah pilih. Berusaha betul-betul iaitu. Menilai sesuatu nilai yang di sisi Allah. Subhanahu wa ta'ala. Oleh itu tuan-tuan. Dalam bakning ni. Kita ambil. Ambil dua tiga perkara isu semasa. Pertama, apabila orang tu fakih dalam bab agama. Sebagai contoh. Ambo pergi taksi motor dengan satu pomeng. 5 minit dah. Eh? Ambo pergi satu Mutu motor dengan pomeng. Dia tegur kepada kita, dia kata usak. Dia kata ustaz kena anjur juga program-program macam gemutu ke benda. Dia kata dia penuh anjur kan. Iaitu orang-orang di ni komen suhu juga dah. Iaitu orang-orang non-muslim mari kat sejik buat kotor royong, mari kat kubur orang Islam, marilah buat program. Jadi orang-orang non-muslim ni kejut. Dia kata, eh boleh kita mari buat-buat program-program beragama Islam. Maka dia pun sebut. Nah, ni dia sebut. Eh. Kata, agama kami mengajarkan orang non-muslim, dia boleh buat Masuk sejik pun uh, boleh lah isu dia. Boleh boleh buat perkara-perkara hukum -perkara Islam. Tetapi orang Islam tidak boleh buat perkara-perkara contoh kita nak pergi gereja dalam keadaan kita nak pergi dalam keadaan berbangga-bangga. Ataupun kita nak buat perayaan-perayaan contoh tai pusang kita nak ikut. Sebab apa? Orang kafir, orang non-muslim apabila dia mari, dia masuk dalam dia ber, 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 ber duduk buat program-program Islam, dia tidak masuk Islam dan dia sendiri tuan-tuan tidak ada bekah dosa, dekah pahala. Dan dia tidak sendiri akan kata orang kata syirik kepada Allah tu dia akan ada. Dan dia boleh dekat diri kepada Allah. Tetapi kita berbeza. Kita orang Islam ni Allah SWT ajarkan dalam syariat kita, dalam lafaz la ilaha illallah, kita kena nafikan tuhan lain baru kita mensabitkan Allah SWT. Bermakna apa? Akidah kita hak paling penting sekali. Sesungguhnya Allah tidak akan ampunkan orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa Inna Allah la yaqidu an yushaka bihi wa yaqidu ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Allah Subhanahu tidak akan ampunkan dosa orang yang mensyirikkannya. Maka tuan-tuan, kita ni bila kita faham dalam bab agama, kita tidak boleh nak menyertai perayaan-perayaan perayaan yang ada unsur keagamaan sebab apa? Kita boleh untuk menjadi syirik kepada Allah Subhanahu wa Bila kita faham dalam bab ni, baru kita sedar. Maka tuan-tuan syaitan, sebagaimana kita belajar pada pertemuan kita sebelum ni, kebetulan orang alim, seorang so, yang alim itu lebih kuat pengaruhnya daripada atas syaitan, daripada seribu abid. Maknanya kalau orang, seribu orang nak mari gocoh dengan syaitan seorang, syaitan tak takut. Tetapi ada seorang, mari tu nak lawan syaitan, syaitan takut. Iaitu siapa? Orang yang fakih dalam bahagamu. Kalau seribu abik mari nak lawan syaitan, syaitan tak takut pun. Tetapi kalau seorang abik tu mari, dia sangat takut. Sebab apa? Tak dia. Sebab ang akidah dia boleh jaga. Tetapi dalam masyarakat kita, tuan-tuan, hamba -tuan, ulang sama-sama dalam majlis hamba. Ayuh Peng mari mengaku dia wakil kerajaan langit. Kenapa orang Islam, ramah orang Islam kita, orang Melayu kita boleh ikut Ayuh Peng. Sebab apa? Kerana tak dia tuan-tuan. Kerana dia tidak fakih dalam bak agama. Jadi mudah-mudahan Mari semangat di bumi Tengganu kita Sekolah agama dan kita didik anak-anak kita insya Allah Nak jadi nelayan-nelayan yang ada faham agama Gil laut Tidak ambil bubur orang Tidak buat kepada hok laut Tidak curi, tidak apa Kita jadi pomen, kita jadi ustaz, kita apa pun Terpakai dalam agama Maka kita akan tangan doakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Ya Allah, ya Tuhan kami Berkat pada bulan Ramadan yang mulia ini Ya Allah, ya Tuhan kami kami membaca quran kami beribadat dan kami buat semua ini daripada ilmu yang kami belajar oleh itu ya allah angkatlah martabat kami anak cucu kami dengan ilmu pengetahuan allahumma allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil ihdina siratal mustaqim ya allah ya tuhan kami fahamkanlah kami dalam urusan agama mudah-mudahan seluruh ibadat kami seluruh perbuatan kami sebagaimana untuk ajarkan kepada kami kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa ma tilillahi rabbil alamin iaitu kami buat untukmu ya Allah mudah-mudahan pahalanya sentiasa mengalir kepada kami amin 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 ya rabbal alamin ya Allah ya Tuhan kami jadikan Ramadan pada tahun ini Ramadan yang paling terbaik dalam kehidupan kami Pilihlah Ramadan ini, Ya Allah, sebagai bulan pengampunan kepada kami. Keluarkan kami daripada bulan Ramadhan ini, Ya Allah. Semoga-moga diampunkan dosa kami. Ya Allah, yang akan kami jadikan hidup kami sentiasa mencari redha-Mu dan syurga-Mu. Jauhkan kami daripada kemurkaan-Mu dan api neraka-Mu. Ya Allah, yang akan kami sesungguhnya, Engkau betul-betul maha pengampung. Engkau lah yang maha pengampung dan engkau suka akan memberi keampunan. Oleh itu, ampunkanlah dosa-dosa kami, Ya Allah. Dosa kedua ibu bapa kami. Dosa kedua mentua kami. Dosa kedua nenek moyang kami, Ya Allah. Mereka berada di alam sana yang ada hidup, Ya Allah. Tapi yang lebih-lebih lagi yang mereka yang berada di dalam kubur, Ya Allah. Mereka tidak sempat dah berada di dalam bulan Ramadhan. Tetapi kami mendoakan keampunan mereka-mereka. Mudah-mudahan suatu hari nanti ketika kami juga berada di alam kubur. Anak cucu kami mendoakan keampunan bagi kami. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Apa yang baik datang kepada Allah SWT. Apa yang lemah doakan itu pasti datang daripada kelemah hadirian. minta tahu kata -tah bahasa seperti hati terlebih kata apabila kita wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh